22 hari bulan November pada tahun yang sama, Datuk Seri Azalina Osman Said yang sekarang ini menjadi Menteri Undang-Undang sebut, hence any MP who refuses to toe the party line here will cease to be a member of the political party and have to vacate their seats in Parliament. This will act as a deterrence for MPs from defying party directives, thus ensuring party discipline. So, I mean, apa lagi nak cerita? Tak ada cerita. Bagi saya very clear. Very clear. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-114 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Where are you, Syaril? Saya di London. How's London? Okay. Kita rekod episod ini pada 15 jam 11 hari bulan Julai. Nampak gaya bola sepak tidak pulang. Tidak pulang ke rumah. Jadi mood sedikit hambar, dan saya sebagai penyokong England pun sedikit hambar lah selepas malam-semalam mengharapkan satu keputusan yang berbeza daripada lazim. Adakah di jalan raya ataupun di mana-mana di England pagi ni mungkin Syaril dah keluar untuk mendapat kopi pagi dan sebagainya, adakah nampak penduduk warga negara UK pada hari ni nampak geram aja, nampak macam nak cekik orang? Ya, saya dah keluar. Saya sekarang sebenarnya di dalam pejabat salah satu syarikat pelaburan yang saya wakili ni. Dan di jalan raya mereka tidak segembira ataupun tidak seceria semalam. Semalam waktu siang ada harapan yang optimis. Sekarang ni semua dah pergi ke kerja, tapi pandang bawah sajalah, pegang cawan kopi dan pandang bawah dan berjalan pulang ke kehidupan biasa bekerja. Adakah ini akan menjadi satu tragedi berulang bagi negara England? Tak pernah menang. Ya. Nampak gaya begitulah sampai bila nak menunggu perkara ini berubah, kerana daripada tahun 1966 itulah satu-satunya kejayaan mereka. Tak pernah menang apa-apa selepas itu. Syaril tahu kan lagu It's Coming Home? Ya, saya tahu. Yang ditulis oleh 96. Jadi dalam lirik tersebut dia sebut 30 years of hurt. Saya rasa kena update. Mungkin menghampiri 60 years of hurt. Dan mungkin lagu ni akan terpaksa 100 years of hurt. Tapi tak apalah, kita... itulah ironinya. Ironi dia. Dalam berita lain, di Copa America, Argentina menang menentang Colombia. Tak pasti Syaril tahu ke tidak, tapi ada banyak masalah dari segi keselamatan yang berlaku di ramai yang risau tentang penganjuran Piala Dunia di Amerika Syarikat yang sepatutnya diadakan 2 tahun lagi, sebab memang di Miami final Copa America memang tak terkawal, dan ramai yang tak ada tiket pun telah pun berjaya untuk masuk ke stadium tanpa tiket. Mereka syarikat banyak masalah dengan crowd sekarang. Kita mungkin sentuh sedikit sebanyak perkara yang berlaku 2 hari lepas. Percubaan membunuh calon presiden dan bekas presiden. Ya, itulah. Saya rasa itu mungkin perkara yang boleh kita bincang nanti. Satu gambar yang ikonik yang telah pun disebar luas di seluruh dunia berkenaan dengan percubaan membunuh Donald Trump. Okey Syaril, kita ada seorang tetamu khas pada hari ini, tetapi ini adalah tetamu spesialis yang akan membincangkan satu topik, satu segmen yang agak panas sejak seminggu yang lepas ini. Dan ini adalah berkenaan dengan 6 kerusi parlimen. 6 kerusi parlimen yang sekarang ini disandang oleh, saya pun tak pasti dia orang ni ahli bersatu ke tidak, tetapi disandang oleh ahli-ahli parlimen yang pernah satu ketika dahulu menjadi ahli bersatu, yang dimenangi oleh parti bersatu. Tetapi 6 ahli parlimen ini telah pun mengisytiharkan sokongan mereka kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, PM ataupun Perdana Menteri Malaysia. Dan salah seorang daripada ahli parlimen ini, iaitu ahli parlimen Gua Musang, dia juga adalah ahli Dewan Undangan Negeri bagi kawasan Nenggiri di Kelantan.
Dan kita ada krisis undang-undang. Saya tak pasti sama ada kalau menggunakan istilah krisis perlembagaan itu terlalu berat ataupun tidak, tetapi kita ada krisis undang-undang disebabkan ada aplikasi undang-undang yang berbeza. Satu oleh Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan yang telah mengosongkan kursi Nenggiri tersebut, dan apabila diisytiharkan kursi itu kosong dan dimaklumkan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya, maka Suruhanjaya Pilihan Raya telah memberi notis bahawa akan ada pilihan raya kecil. Tetapi di federal, iaitu di Parlimen Malaysia, Tan Sri Johari Abdul, Speaker ataupun yang di-Pertua Dewan Rakyat, memilih untuk tidak mengosongkan kursi 6 kursi parlimen ini. Jadi ini telah menyebabkan, macam saya sebutkan tadi, dua aplikasi undang-undang yang sama, dan dalam alasan yang telah pun diberi oleh Tan Sri Johari Abdul, Speaker Parlimen, memaklumkan bahawa peraturan bersatu yang menyatakan keahlian wakil rakyat yang menentang parti akan terhenti bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. Jadi dia balik kepada undang-undang induk negara, iaitu Federal Constitution, dan peraturan parlimen dan juga undang-undang lain yang menjamin kebebasan ahli parlimen untuk bersuara, berdebat dan mengundi. Jadi dia guna itu sebagai asas. Saya rasa dia juga menggunakan satu alasan secondary untuk memastikan kestabilan parlimen. Ya, mungkin itu yang lebih menjadi perkiraan dia dan bukan sangat undang-undang. Syara nak tambah apa-apa dalam mukadimah ini ataupun kita boleh kenalkan tetamu kita? Boleh perkenalkan tetamu KJ, cuma mungkin komen awal saya ialah pada pandangan saya semangat Akta Anti Lompat Parti ini telah pun matilah dengan keputusan speaker. Tapi mungkin kita nak bincang soal perundangan pula. Silakan KJ. Okey. Jadi saya ingin mengalu-alukan kehadiran, terima kasih kepada Yang Bahagia Tan Sri Azhar Harun ataupun lebih dikenali sebagai Tan Sri Ad Harun, yang saya rasa the best person to speak about this, yang pernah menjadi pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya dan juga Speaker Parlimen ataupun yang di-Pertua Dewan Rakyat Parlimen Malaysia. Assalamualaikum, apa khabar Tan Sri? Waalaikumsalam, terima kasih. Khabar baik. Ya, Tan Sri. Thank you for having me. Thank you, terima kasih. Dan saya tengok Tan Sri pun datang dengan buku-buku yang tebal. Ada undang-undang Malaysia, undang-undang pilihan raya, ada Federal Constitution. Sudah pasti kita akan kupas isu ni dengan agak panjang dan lebar. Tan Sri, soalan pertama dia, adakah Speaker Dewan Rakyat telah pun melangkaui kuasa dia dalam tindakan, ataupun Tan Sri nak ambil balik daripada basic, nak ceritakan daripada A sebelum sampai ke conclusion tersebut? Ya, saya rasa kita cerita dari A lah ya. Okey. So, Undang-Undang Anti Lompat Parti ni kita gubal pada tahun 2022. Kita ada tubuhkan Jawatan Kuasa Pilihan Khas untuk melihat draft akta ni, dan mereka bermesyuarat selama sebulan, diberi masa selama sebulan, bipartisan, 11 orang member, dipengerusikan oleh Tuan Yang Tuk Utama Tun Pehin Dr. Wan Junaidy yang semasa itu Menteri Undang-Undang. So he worked very hard, semua orang kerja dengan keras. Kita boleh tengok ini handset discussion mereka, Select Committee. Ya. So tebal sekali, dan mereka telah berlibat urus dengan banyak sekali pihak, NGO, menerima pendapat dari semua academician, lawyer, semuanya lah. So Syarif tadi ada kata semangat undang-undang ni. Sebenarnya kita tak perlu pergi ke semangat pun. Dalam prinsip interpretation of law, nombor 1, kita tak perlu tafsir kalau undang-undang tu terang, jelas. So tak payah pergi semangat pun. Kita tengok dulu peruntukan dia. Kalau terang, letter of the law, kalau terang within the four corners of that instrument, kita dah boleh apply. Ya. So bagi saya dalam perkara ini, pertama sekali kita tak perlu tengok semangat, kita tengok letters of the law tu saja. Very clear bagi saya lah. Saya rasa bagi orang ramai pun very clear. Lompat parti ada 4 keadaan. Okey. 4. 1, apabila seseorang MP itu menang semasa dia menjadi ahli sebuah parti politik, dia resign daripada parti politik itu. Itu kira lompat.
Nombor 2, kalau dia terhenti menjadi ahli politik, parti politik itu pun lompat. Ini yang keadaan kita sekarang ni, yang 6 orang ni. Ketiga, kalau dia bebas, dia join parti. Oh, itu pun tak boleh? Itu pun tak boleh. Itu pun kira lompat. Keempat ialah pengecualian. Kalau dia dipecat dari parti tersebut, dia bukan lompat. Oh, okay. So, kalau katalah dalam keadaan presiden parti tu, dia tak suka orang tu, dia pecat orang tu. Not that guy's fault lah. Ya, tak Just lompat. for the sake of argument. Tak lompat. Maka dia tak lompat lah. Tak lompat. So, apa beza kena pecat dengan cease to be a member, terhenti. Menjadi ahli? Ini yang menjadi persoalan ni sekarang. Ya, ini jadi soalan ya. Okey, tapi first of all, undang-undang tu clear. Undang-undang tu clear. Empat keadaan. So kita cakap pasal terhenti or cease to be a member. Now, kita semua sedia maklum, setengah-setengah perlembagaan parti tu, dia kata kalau you tak bayar annual fee, you terhenti jadi ahli. Bukan pecat? Bukan pecat, you terhenti sebab you tak bayar yuran. Okay. Terhentilah. Ataupun setengah-setengah perlembagaan parti, dia kata kalau you bankrupt, you terhenti. Okay. Atau you kena hukuman jenayah apa-apa, you terhenti. So, you terhenti. Okay? Jadi, apabila kita dah gubal undang-undang ni, DAP dan Amanah, dia cepat-cepat tukar perlembagaan dia. Dia pindah. Dia kata, kalau tak ikut arahan parti, pun terhenti. Maknanya kalau ada ahli parlimen, kalau ada arahan daripada parti, awak kena sokong ini dan jangan sokong orang ni. Kalau dia tak ikut arahan parti, maka terhenti jadi. Terhenti. Tak dipecat lah. Tak dipecat. Okay. Dia terhenti. Automatik. Okay. Tak payah. Dia tak perlu lembaga disiplin. Dia tak perlu surat tunjuk sebab apa. Dia just terhenti. Ya. So, itu DAP dengan Amanah. Kemudian semasa GE15, kita semua maklum lah bahawa calon-calon dari Barisan Nasional semasa ambil watikah dari Presiden UMNO tu, pengurusi Barisan Nasional juga Presiden UMNO, dia orang kena sign aku janji. Ya, betul, saya sign Kan? Ya. Aku janji tu kata kena ikut apa-apa dia nak lah. Apa-apa cakap Presiden. Kemudian dia cakap kalau tak ikut pun terlucut, pun terhenti kan. Saya tak baca sampai habis lah sebab itu natijahnya macam tu lah. Dia letak pistol kat kepala kita kan, kita sign je lah. So natijahnya kalau tak ikut terhenti juga. Okay. Itu pun termasuklah bila terhenti. Kalau dianggap diandaikan aku janji itu sah, maka terhenti. Maka hopping juga. Jadi semasa kerajaan perpaduan ditubuhkan, KJ ingat, Syarif ingat masa first parliamentary sitting ada usul percaya terhadap PMX. Tapi sebelum usul percaya tu, semua gabungan parti-parti gabungan perpaduan dia kena sign MOU. Dia kena make sure semua ahli-ahli parti tu mengikut arahan parti. Kalau tak, terhenti juga. Menjadi ahli parti ahli parti tu. Ingat tak? Ya. Itu pun satu contoh lah apa yang terjadi. Jadi Bersatu ni dia agak lewat. Dia baru pindah perlembagaan dia, saya pun tak ingat, 6-7 bulan lepas. So perlembagaan dia pun kata yang sama lah sekarang. Dia kata kalau tak ikut arahan parti, maka terlucut, terhenti menjadi ahli. So 6 orang ni, dia ingatkan pindaan tu. Tan Sri, kita nak jelaskan sikit sebab dah cantik dah Tan Sri punya cerita ni. So 6 orang ni antaranya Labuan, Kuala Kangsar, Bukit Gantang, siapa lagi? Tanjung Karang, apa dia? Gua Musang, Jeli. 6 orang ni. So 6 orang ni dia menjadi tumpuan sekarang sebab dia dah nyatakan sokongan untuk PMX, untuk Anwar. Dan ini bertentangan dengan whip, dengan arahan daripada Perikatan Nasional lah. You tak boleh nyatakan sokongan kepada sebab dia nak dapat macam andaian dia nak dapat peruntukan ke whatever lah. Okay. So dalam keadaan itu di mana dia dah nyatakan sokongan, tetapi saya difahamkan Tan Sri, Bersatu ni dia lembab lah. Dia pindaan dia kemudian. So orang pun kata tak boleh lah sebab you masa dia orang nyatakan sokongan kepada PMX, you belum buat pindaan kepada perlembagaan lagi.
You buat after the fact. So oleh kerana after the fact, benda ni tak terpakai. That's the argument. Macam mana sih? Okay, ini orang kata retrospect effect lah kan. Tapi sebenarnya perkara itu tak relevan pun dalam keadaan ni. Kerana kesalahan mereka tu continuous. Dia everyday they commit kesalahan selepas pindaan Perlembagaan Bersatu, dia masih sokong. Masih sokong. Okay. So dia hari-hari they commit. Okay. Kemudian pindaan tu pula kata you kena ikut arahan parti yang ditetapkan oleh Majlis Tertinggi. So saya dipahamkan Majlis Tertinggi Bersatu berjumpa satu malam, dia decide untuk bagi arahan-arahan kepada semua MP dia. So antara arahan-arahan tu ialah untuk mendukung aspirasi Bersatu sebagai pembangkang dan tidak menyokong kerajaan. Kita mahu menjadi pembangkang yang baik dan oleh itu kita perlu mengkritik, menganalisa, check and balance dan sebagainya. Jadi tolong berhenti, tolong declare you setia kepada parti dan mendukung aspirasi ini. Itu arahan dia. Dan arahan Majlis Tinggi dalam mana-mana parti biasanya adalah final lah kan? Final lah. Final. So kemudian arahan-arahan tu diberikan oleh Setiausaha Agung kepada setiap MP, setiap adun Bersatu, dan 6 orang ni of course tak patuhi lah. Syaril, just nak bawa you masuk dalam perbincangan sebab you pergi kepada roh undang-undang ataupun spirit undang-undang, tapi Tan Sri Azhar, Tan Sri Ad pun dah jelas kata tak payah pergi jauh sampai ke roh undang-undang. Dari segi letter ataupun dari segi technical undang-undang itu sendiri pun dah langgar. Ya, jelas sekali. Terima kasih Tan Sri. Sebab kalau saya faham apa yang Tan Sri katakan, tak kira lah bila Bersatu dah pindah perlembagaan dia walaupun lewat, tetapi setelah pindaan tu berlaku maka ia terpakai. Jadi itu jelas. Tapi satu lagi poin yang mungkin Tan Sri dah cuba jelaskan tapi boleh jelaskan sekali lagi ialah beza antara terhenti keahlian dan dipecat. Adakah mereka yang menyokong keputusan speaker ini akan menggunakan itu sebagai hujah? Dia tak guna soal Bersatu pindah lambat, dia guna yang ini. Apa komen Tan Sri? Saya tak tahu apa surat jawapan mereka masa dia dapat. Sebab saya dipahamkan YB speaker ada bagi dia orang surat terus jelaskan lah kedudukan mereka. So saya tak tahulah apa kandungan penjelasan tu. Saya rasa of course dia orang akan cuba kata dia orang dipecat lah kan. Tapi kalau kita ikut Perlembagaan Bersatu tu, mereka tidak dipecat. Once you tak ikut arahan tu, dia tergugur. Macam tadi yang saya kata, kalau setengah-setengah perlembagaan tu kata kalau you tak bayar yuran, you gugur. Atau kalau you bankrupt, you tak jadi ahli lagi. So dia automatik je. Dia macam tu. Tan Sri, saya tak pasti Tan Sri pernah tengok slide ini ataupun tidak. Kita nak tunjuk slide ini datang daripada bahagian hal ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri dan dimuat naik di Facebook ataupun di media sosial pada waktu itu Tan Sri Dr. Wan Junaidi sendiri, iaitu Menteri Undang-Undang pada waktu itu 7 November 2022. Dia kata contoh situasi 3. Jika tindakan tidak mengikuti keputusan parti menyebabkan beberapa ahli Bersatu sebagai contoh terhenti keanggotaan parti berdasarkan perlembagaan parti tersebut, maka ahli-ahli tersebut dianggapkan telah bertukar parti dan perlu mengosongkan kerusi mereka. Dan 22 hari bulan November pada tahun yang sama, Datuk Seri Azalina Osman Said yang sekarang ini menjadi Menteri Undang-Undang sebut, hence any MP who refuses to toe the party line here will cease to be a member of the political party and have to vacate their seats in Parliament. This will act as a deterrence for MPs from defying party directives, thus ensuring party discipline. So, I mean, apa lagi nak cerita? Tak ada cerita. Bagi saya very clear. Very clear. Tak susahlah nak lari daripada keadaan tu. Saya nak tanya satu lagi soalan undang-undang Tan Sri. Ini berkenaan dengan perkara 49A3. Perlembagaan Persekutuan. Ini saya ada tengok juga ahli-ahli parlimen daripada PHBN menggunakan hujah ni. Antaranya peguam-peguam. Mereka kata dan saya minta izin daripada Tan Sri nak cakap dalam bahasa Inggeris. Sebab saya ahli parlimen dulu di bawah Tan Sri, saya selalu minta izin daripada Tan Sri. Kadang-kadang saya selit apa istilah bahasa Inggeris kan.
the speaker shall establish that there is a casual vacancy and notify the election commission accordingly within 21 days. Ya. Yeah. So dia orang kata speaker shall establish ni kuasa mutlak. Maknanya yang di-Pertua akan menentukan sama ada kekosongan, casual vacancy apa dalam bahasa Melayu, saya pun tak pasti ingat. Kekosongan luar jangka. Luar jangka. Ya. Ni casual, dia bukan casual seluar pendek kan. Casual luar jangka. Luar jangka. So speaker, dia kata speaker menentukan ada itu shall establish. Ya. Hamzah masa dia bertikam lidah dengan Tan Sri Johari beberapa hari lepas, dia kata it is not for you to say. Ya. It is for me to say. Dia kata sebab saya Setiausaha Agong, saya tahulah kalau dia orang terhenti jadi ahli ke tidak, mana you tahu. Ya. So siapa benar di sini? Ya, interesting question. Okay. Ini adalah contoh di mana letter of the law tu tak berapa clear. Shall establish. Shall establish. Kita tak tahu. What does it mean that bila dia terima saja notis tu, dia kena cakap dah kosong? Shall establish kan? Ataupun does it mean that dia kena inquire dulu? Kan? Itu tak clear. Maka kita perlu tafsir lah perkataan tu, Syarif. So bila kita tafsir ni, undang-undang tafsiran perlembagaan ni sekarang kita boleh tengok handset, kita boleh tengok nota penerangan. Dalam rang undang-undang tu dia ada nota penerangan. Dan dari sini juga oleh kerana kita pergi ke Jawatan Kuasa Pilihan Khas, kita boleh tengok handset discussion. Ya. Jawatan Kuasa Pilihan Khas. Saya dah go through that. Okay. Sebenarnya I went through that. Dia dibincangkan dan minit mereka tu ada 4-5 pages tentang perkara ni saja. Speaker punya yang 49A3 tu. Yes. Okay. Pendek ceritalah. His function is just perfunctory. Dia administratif saja. Malah salah seorang daripada anggota Jawatan Kuasa Pilihan Khas tu dipetik sebagai berkata it's just housekeeping. So meaning bila dia terima notis tu daripada mana-mana ahli parlimen mengatakan satu kerusi dah kosong, ataupun daripada mana parti lah, mana-mana siapa saja, dia sebab setiap ahli boleh bagi dia notis tu. So bagi saja notis, bila dia terima, dia cuma pastikan betul atau tidak. So macam kat sini dia terima notis dia yang mengatakan dia orang ni dah terhenti menjadi ahli. So dia boleh tanya, okey, bawah peruntukan mana perlembagaan? Okey, Setiausaha Agong, betul you kata dia orang dah terhenti? That's it. So there is no inquiry, there's nothing. It's just housekeeping, quote unquote, yang dikatakan oleh salah seorang member jawatan kuasa tersebut. So to me, macam saya kata tadi lah, kalau bahasa Inggerisnya tu perfunctory lah, just administrative. Kerja dia terima, dan dia pastikan saja. Pastikan saja. Just verify. Okay, sejarah perkataan establish dalam artikel 49 kapital A ni, kenapa dia guna perkataan establish? So dalam ni pun dia orang discuss kenapa perkataan establish digunakan. So yang draft 49A ni ialah Attorney General Chambers. So semasa meeting ni, Jawatan Kuasa Pilihan Khas ni, orang yang draft tu cakap, kita ambil perkataan establish ni daripada artikel 54. Artikel 54 dia kata, when a casual vacancy is established by the Suruhanjaya Pilihan Raya, maka dia kena replace casual vacancy tu dalam masa 60 hari. So that establish is plucked from the article 54. Nak selaraskan dengan 54 lah. I see. So saya dekat SPR dulu, macam mana saya establish? So casual vacancy kata seorang MP tu dia meninggal. Saya check dengan pihak polis, tengok sertifikat kematian. That's it. Okay. So I don't embark into an Aristotelian journey, to see whether it's true ke apa. Tak ada. Nothing. That's it. So that's how I establish lah. Okay. In other words, Tan Sri, shall establish tu akan. Dia bukan perlu mentafsir apa-apa. Shall di sini adalah akan. Mesti.
Mesti. Akan mesti memastikanlah. Ya, saya nak tanya Tan Sri. Tan Sri jelaskan bahawa bila ada kesangsian, kita tafsir gunakan apa yang kita boleh baca dalam jawatan kuasa pilihan khas. Adakah itu dari segi kekuatan perundangan, adakah itu kuat ataupun semata-mata tafsiran Tan Sri semata-mata? No, itu apa nama orang kata binding precedent federal court kita lah dalam prinsip memang macam tu. Tafsiran perlembagaan. So bila nak tafsir perlembagaan atau undang-undang, kalau tak jelas, kita cek balik pada perbincangan menjurus kepada. Kalau tak jelas, okey, dia ada beberapa step. Kalau tak jelas, kita kena tengok sama ada dah ada presiden ke sebelum ni. Mahkamah dah tafsirkan belum. Kalau mahkamah kita belum tafsir, kita tengok mahkamah Commonwealth di mana ada peruntukan yang sama. Mahkamah Commonwealth pernah tafsir ke tak? Kalau pernah tafsir, maka dia tak binding presiden, tapi dia a very strong guidance for our court. Nombor 2. Kalau tak ada juga presiden dari mahkamah negara-negara Commonwealth, maka kita kena tengok kita punya sendirilah. Kita kena tengok the nota penerangan, handset untuk nak tengok niat parlimen tu. Faham. Ya. Dan saya nak balik kepada isu peranan speaker ni. Sebab speaker sebut dia bukan postman. Dia bukan terima benda tu. Dan dia terus memaklumkan kepada SPR, pengurusi SPR bahawa ada kekosongan. Dia sendiri kena establish lah. Kena pastikan bahawa benda ni betul ke tidak. So isu dia, perdebatan dia sekarang ni dalam peranan dia nak pastikan sama ada betul ke tidak ada kekosongan yang tidak dijangka. So kalau Tan Sri sebagai bekas speaker, if you were in the situation right now, kalau Datuk Seri Hamzah Zainuddin sebagai Setiausaha Agong tulis kepada Tan Sri, kata 6 orang ni, 9 A, B, C, D, E ni telah pun terhenti menjadi ahli, apa Tan Sri akan buat untuk establish, untuk pastikan betul ke tidak? First of all, tentang saya bukan postman tu, saya agree dia bukan postman. So meaning dia bukan just terima notis sebelah kiri, sebelah kanan bagi ke SPR. Saya agree. Sebab he shall establish. Tapi setakat mana dia perlu pergi untuk establish tu? So to me, kalau saya terima notis, saya akan, so notis tu diberi bukan oleh Setiausaha Agong. Saya akan contact Setiausaha Agong lah. Betul ke dia orang ni dah terlucut? Kenapa? Dan dia akan katalah kita rely artikel berapa-berapa, pindaan, perlembagaan apa semua. So saya cakap okey, tunjuk kat saya lah. Mana dia? Okey. Tak ikut arahan parti. Arahan ni dah diberitahu kat dia orang kah? Dah, ini surat dia. That's it. Saya akan panggil dia orang lah. Yang 6 orang ni pun, at least I should call and I should ask them, you dah terima arahan ni? Dah terima. Betul tak ikut? Tak ikut. That's it. Kemudian kita pergi kepada undang-undang. Kalau kita cakap undang-undang, Akta Pertubuhan, Seksyen 18 capital C, very clear. Seksyen 18 capital C mengatakan bahawa apa-apa tindakan parti dan keputusan parti, takrifan parti dan orang-orang yang mempunyai kuasa di dalam parti tersebut tentang pemakaian perlembagaannya adalah muktamad. Party's decision is final. And even the court tak boleh question. Tambah lagi speaker. So speaker is not court. And saya rasa tak ada niat untuk bagi speaker jadi mahkamah pun. There wasn't any intention berlaw to make the speaker an arbiter. Okey, kalau kita bersandarkan kepada tafsiran perlembagaan, apa jawapan Tan Sri terhadap speaker punya kenyataan, iaitu ini melanggar kebebasan yang termaktub dalam perlembagaan? Sebab dia pun guna mother law ataupun undang-undang induk, dia pun guna perlembagaan juga. Pertama sekali, dalam perlembagaan tak pernah kata ada freedom of speech or hak mengundi kepada any member parliament. Tak ada. Secara tersurat, tak ada. Secara tersurat, expressly tak ada. Yang ada cuma secara tersirat, implied, by implication, iaitu artikel 43. Artikel 43 kata Yang di-Pertuan Agong hendaklah melantik seorang yang pada fikiran baginda mempunyai sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat.
sebagai Perdana Menteri. Kan? Artikel 43. Jadi tersirat dari peruntukan tu, ahli-ahli Dewan Rakyat mempunyai kebebasan untuk melafazkan kepercayaan kepada mana-mana MP untuk jadi Perdana Menteri. Ya. Tersirat saja. Dia tak ada express you ada right of vote, you ada itu ini semua, tak ada. Okay. In any event, dalam sistem Westminster demokrasi, free vote ni is a myth. Tak ada free vote. Sebab kalau kita tengok House of Commons pun, semua ada party whip. Dan you kena ikut apa yang party whip perintah. As simple as that. Di England, party whip memberi arahan untuk mengundi. Dia, saya rasa kalau tak silap saya, 3 atau 4 warna. Dia ada warna biru, hijau, kuning dan merah saya rasa. Mengikut kepentingan apa tu vote tu. Yang paling atas tu saya rasa kalau merah, you mesti datang, live or death, you kena datang, you kena vote, you kena ikut. Kalau tak ikut, disiplin menjadi masalah disiplin parti. Ya. So free vote ni tak ada sebenarnya. Melainkan ada keadaan dia remove the whip lah. Melainkan parti remove the whip. Expressly. Alright, expressly. Okay. Di House of Commons, free vote ni, instances dia lah, contoh dia tak banyak pun, 5-6 kali je. Dari 1946. Okay. Dia cuma in the matters that touch conscience macam abortion, gay marriage, atau katalah kat sini tiba-tiba katalah kerajaan PAS, Perkataan Nasional, dia orang nak kenakan cukai arak kata. Jadi concern lah terhadap ahli-ahli member Parlimen PAS, sebab dia orang apa-apa yang sentuh arak ni, cukai pun haram, tak boleh pakai. So PAS dengan itu bolehlah lift the whip. Jadi vote according to conscience. Malah di House of Commons, KJ, pada tahun 2015 ada satu motion yang diluluskan oleh House of Commons. Motion tu kata from now onward, kalau matters of conscience, kita leave ada free whip, ada free vote. So pokok pangkalnya nak adakan free vote tu pun dia kena ada motion. Ya, tapi di Malaysia tak pernah ada free vote. Ya, saya boleh sahkan dalam 3 penggal saya jadi tak pernah whip tu dikeluarkan. Sebab we vote by row kan? Yes, correct. So it's always party vote. Ya. Always party vote. So kenyataannya mengatakan bahawa ini bercanggah dengan perlembagaan, dengan hormat saya yang terlebih dahulu pada Yang Berhormat Tan Sri Jo, tak betul. Tak benar. Tan Sri, saya rasa jelas pendirian Tan Sri dan juga tafsiran yang telah pun disampaikan oleh Tan Sri. But what happens now? Sebab kita dalam keadaan legal absurdity lah. Sebab di Kelantan satu cara, di Federal Parliament satu cara. Selangor saya tak pasti, Selangor pun Selat Kelang kalau tak silap saya. So saya tak pasti sama ada dalam istilah undang-undang ini absurd, tapi bagi saya sebagai layman ni absurd lah. Yalah. Sebab ada dua tafsiran berbeza. Adakah ini masa untuk satu semakan dibuat oleh mahkamah, ataupun mahkamah pun tak boleh nak sentuh benda ni? Okay, I mean, itu pun ada 2 school of thought even in our court. You know, so federal court dia ada 2 presiden. Satu kata mahkamah tak ada bidang kuasa untuk kacau apa-apa keputusan speaker. Saya tahu. Satu lagi pula kata okey. Kan? So masa yang kes 4 orang di Sabah tu yang defect tu, kita pergi mahkamah, Bak Hakim Mahkamah Tinggi Melaya dah kata tak ada bidang kuasa. So kita merayulah sekarang rayuan di Mahkamah Rayuan bulan 10 ni, insyaAllah bercara. But there's another school of thought, macam kes dekat Sarawak tu yang dia ada dual citizenship tu. Kan? Itu bukan keputusan speaker, itu keputusan Dewan. Tapi mahkamah interfered. Okay. So itu pun tak clear. Saya rasa, with all due respect to the judges lah, to the court, I think it is high time
that we look into this matter and come up with a definitive ruling lah. Kan? Sebab artikel 63 tu Perlembagaan Persekutuan, dia kata no proceeding of the Dewan can be challenged in court. No proceeding of the Dewan. In the Dewan, sorry. Ya. Tapi keputusan speaker kat luar Dewan ni, that's not proceeding in the Dewan. Dia proceeding dalam Dewan tu yang immune. Dalam Dewan tu, ruling saya masa ruling speaker, masa dalam perbahasan. Dewan tu, perbahasan, siapa, whatever lah kan, dia punya petua, whatever, itu tak boleh challenge. Because that is the proceeding of the Dewan. But here we have a case where it's not the proceeding in the Dewan at all. It concerns hopping. What is hopping and what is not hopping? Lompat. Ya, lompat kan. Jadi keadaannya begitulah. Sepaksalah kita pergi mahkamah and then kita tengok, we will try to convince the court lah. Kena convince the court. Siapa yang patut bawa benda ni ke mahkamah? Oh, dalam kes 6 orang ni bersatulah. Bersatulah. Ya. Bersatulah. Jadi dia kena saman lah pihak-pihak yang terlibat. Kan? Ya. Memang jelaslah apa yang disampaikan oleh Tan Sri. Mungkin tak tahu Tan Sri nak jawab soalan ini atau tidak. Bukan soal perundangan, tapi soal kembali pada semangat lah. Adakah Tan Sri merasakan bahawa in the first place, Akta Anti Lompat Parti ini sendirinya tidak wajar wujud di Malaysia? Saya berpendapat bahawa ia wajar wujud. Tapi tidak di dalam form yang kita ada ni sekarang. Not in the form that we have now. Sebab pertamanya, kita tak boleh gubal undang-undang melalui perlembagaan. Perlembagaan bukan undang-undang. Perlembagaan is the mother of all laws. Dia set out the policy of the law. The policy of the parliament, the policy of the executive, aspirasi rakyat, aspirasi negara kita, semua dalam tu. It sets up the institution of governance, semua tu. So it is not a place where we promulgate law. Kita tak boleh gubal undang-undang dalam perlembagaan. Kalau tidak, perlembagaan kita akan jadi tebal ni lah. So perlembagaan ni dia sets out policy. So sebelum ni, kita tak boleh ada akta anti-hopping sebab artikel 11 tu, Freedom of Association. Artikel 11 saya rasa kan. So dia kata there shall be freedom of association. So bila negeri-negeri Kelantan ke apa dia buat undang-undang anti-hopping, maka dia unconstitutional. Sebab artikel 11 kata there shall be freedom of association. Meaning saya nak associate dengan parti mana-mana suka lah. So apa fikiran saya lah, apa yang patut dibuat ialah kita patut adakan satu proviso di artikel 11. Kita amend artikel 11, kita kata provided that the parliament may promulgate any law to prevent hopping of parties among member of parliament. Ya, dia macam artikel mengenai freedom of speech. Freedom of speech kan? Freedom of speech, there shall be freedom of speech. Provided that Parliament may enact law, to prevent sedition, blah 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 blah, to preserve public order, whatever. So dari sebab proviso tu ada, maka Sedition Act, undang-undang yang berkaitan terpakai lah. Dipakai. So bagi saya itu yang sepatutnya dibuat. So kita adakan proviso tu. Then kita adakan satu akta yang proper untuk deal with hopping. Bila kita ada akta yang proper ni, maka kita boleh ada 100 section pun. Bukan satu peruntukan artikel 49A, kita boleh ada 80 section to deal with every Senario lah. And then kita nak bagi power kepada speaker ke, kita nak buat satu orang kata omnibus ke untuk establish vacancy, kita buatlah. So that is my thinking. Tapi waktu kita gubal undang-undang ni,
saya ada voice this belakang tabir lah. Okay. Ada orang tak setuju sebab dia kata kalau kita buat akta, simple majority boleh repeal. Kalau perlembagaan kena 23 lah. 23. So that was the thought lah. So they got the point. They got the point. Okay. Okay. Tan Sri, mungkin kita nak wrap up sikit, dah 40 minit dah kita bincang benda ni. Terima kasih sangat kepada Tan Sri kerana memberi masa dan ruang yang luas untuk mengupas isu ni. Ini isu politik sikit lah Tan Sri, tapi saya berhati-hati sebab saya tahu Tan Sri sebagai bekas yang dipertua pun berhati-hati dalam memberi komen tentang yang dipertua yang sedia ada. Yang dipertua yang sedia ada ni adalah politician. Beliau ahli parlimen PKR dulu, Sungai Petani. Masih ingat Tan Sri? Ingat, because kawasan saya apa? School saya Sekolah Rengas Ibrahim. Dia pun dari Sekolah Rengas Ibrahim. Kawasan saya dulu? Kawasan you Rambau. Sekolah Menengah Ibrahim. Sikit lah trivia lah. Trivia. 3 speaker datang dari Sekolah Rengas Ibrahim. Tan Sri Johari? Tan Sri sendiri? Tan Sri Arif Yusof. Tan Sri Arif pun? Myself and Wow. Tan Sri Johari. Okay, kena cari yang the next one lah. Okay, balik kepada soalan Tan Sri. Tan Sri Arif bekas hakim, menjadi speaker. Tan Sri Azhar, yourself, lawyer, jadi pengurusi SPR, lepas tu jadi speaker. Tan Sri Johari ni dia ahli parlimen, dia politician, walaupun dia dah berhenti sebagai politician kerana dia terpaksa menjadi independent ataupun berkecuali, neutral lah. Tapi dia asal usul dia daripada parti itulah. Saya nak tanya, ini andaian lah Tan Sri, kalau Tan Sri tak nak jawab saya faham, tapi adakah dalam membuat keputusan ni, sebab rumusan cerita kita Tan Sri adalah Tan Sri Johari khilaf, he has erred dalam keputusan dia. Adakah dia membuat keputusan ni disebabkan perkiraan politik? Saya nak tanya juga Tan Sri, sebab hubungan speaker dengan eksekutif ni, dia macam mana? Pernah tak Tan Sri dapat panggilan? Saya imagine lah, mungkin Tan Sri Johari dia tak ada wahyu, tapi dia oleh kerana dia PKR, dia fikir secara politik, kalau aku kosongkan kursi ni, kalah 6 kursi, siap aku nanti. Ataupun dia dapat panggilan daripada whoever lah. Ini Tan Sri, Tan Sri pernah tak dapat? Saya tak pernah dapat panggilan. Masa saya kat SPR pun tak pernah. Masa kat speaker pun tak pernah. But selepas saya buat sesuatu tu, that sometime ada question, so saya jawab lah. Saya jawab. So panggilan ataupun penunjuk, actually tak pernah. Dalam kes hari ni Tan Sri rasa apa? Dia adakah Tan Sri Johari trying to read between the lines? Oh my god. It's a hard question lah kan. Okay, I mean dia bukan lawyer, so to me bila you bukan lawyer tu, it's a bit tough, because peraturan mesyuarat tu kalau kita tengok KJ, lawyer pun tak faham. Kan? Berputar belik dia punya perkataan tu, especially in bahasa kita ahli parlimen dulu pakai hentam je. Mana kita faham? Kita tak faham. So 36 kita pakai hentam. And then perlembagaan persekutuan pun kalau kita tengok dia punya bahasa tu mudah sikit daripada peraturan mesyuarat. But on the surface of it, kita boleh faham, saya rasa, perlembagaan persekutuan ni on the surface. Tapi you have to go further than that. Kita kena pergi lebih daripada tu. Kita kena tahu rasional sesuatu perkataan tu, kenapa dia digunakan. Sometimes sejarah perkataan tu dah 100 tahun pun. So kita kena tahu, baru kita boleh apply properly. So bila you bukan lawyer tu, you a bit susah. Tapi team dekat parlimen tu pun quite strong, team undang-undang dia kan. So pegawai undang-undang dia PUU pun quite senior, they're very good. Sama ada ini satu keputusan politik dan bukan keputusan perundangan, itu I leave it to the people lah to judge kan. I don't like to judge my predecessor or my successor, really. Fair Tan Sri.
Tan Sri, sebelum kita tamat segmen bersama dengan Tan Sri, how was life after Parliament? Tan Sri sekarang ni buat apa, Tan Sri? Oh, life's good. I balik ke my old firm, Azhar & Go. Ada apa-apa kes menarik, Tan Sri? Kes politik lah. Oh, kes politik. But I specialize in corporate fight. So I do some corporate fight. Okay. Shareholder dispute, boardroom tussle. That's my cup of tea lah kan. Punca pencarian saya yang itu. So much simpler, much more relaxed. Sekarang macam saya ikut kita. saya ada advantage sikit. Macam kita. Macam kita kata macam kita. Super kan. Super lah. So I can spend more time with my hobby. Many people tak tahu I love car racing. Oh ya. Oh, I've been racing cars since Tan Sri pelumba kereta? Ya. Di jalan raya? Di Sepang. Di Sepang, okay. Di Sepang. So yeah, I got more time to do that, and I'm grooming my son to also race fantastic. cars. Yeah. Fantastic. So I got more time with that. Tan Sri, soalan cepu mas, Tan Sri. Sebab saya pun bersama dengan Tan Sri sewaktu Parlimen yang sebelum ini. Tan Sri, saya pernah tengok Tan Sri, saya nampak Tan Sri berada di kerusi speaker tu dalam tempoh sejarah negara kita yang sangat-sangat tumultuous lah, terumbang-ambing, ya. Dan Tan Sri maintain cool as much as you could. Ada peristiwa juga yang Tan Sri terpaksa meninggikan suara. Tan Sri, ahli parlimen yang paling nakal siapa? Yang paling nakal? God, good question lah actually. I think Sepang was very nakal. My good friend actually. Tapi dalam hal ini dia sependapat dengan Tan Sri. He wrote an article saying that the speaker Tan Sri Johari acted unconstitutionally. He's a good friend. I have appeared against him in court before. He's quite naughty, I must say. Syalam kan. Siapa lagi Rivalry macam Pasir Salak dengan Jelutong. That's quite interesting. Interesting. Bila boring kan kita, I think we handle lah kan. Kita try handle. Saya akan jumpa dia orang kat luar. So talk to them. So actually it's just exploiting one's weakness lah. Kan. So you tahu karakter si Polan ni macam ni. So aku jolok sikit dia akan melenting. So dia jolok, melenting lah. So actually so sometimes bila kita tengok road rage, video road rage yang viral tu, dia tu road rage lah, gila-gila kan. But kita tak tahu apa yang terjadi sebelum tu. Same thing in the Dewan. Dia ambil clip tu aja. Kan. So that's my approach lah. So I will deal with it lah. Try my Tapi best. saya bangga dengan Parlimen Malaysia Tan Sri, sebab walaupun kita gaduh macam mana pun dalam Dewan, dia tak pernah jadi macam Parlimen setengah negara mana dah sampai bertumbuk, sampai campak kursi. Dah lah kursi kita tak boleh nak campak, dia bolted. Dia bolted. Tapi you know, I mean, it can get very intense. It can get very, sometimes quite personal also. Quite personal also kan. Ada kata-kata kesat, ada serangan peribadi. Tapi bila kita dah keluar tu kira habis lah. Bila kita keluar well, forgotten lah kot, but not forgiven, is it? Or is it forgiven but not forgotten? Maybe that's it. Okay, Tan Sri Azharun, terima kasih kerana tampil di KS untuk menjelaskan isu ini, and thank you for your service as Speaker of Parliament and pengurusi SPR. All the best dalam fasa hidup yang baru ni menjadi peguam semula, dan semoga menang lumba-lumba yang disertai jangan di jalan raya tetapi di Litah Sepang. Terima kasih Tan Sri. Thank you. Terima kasih Zarif. Terima kasih KJ. Terima kasih. Selamat kembali ke episod 114 KS. Syaril, panjang lebar tadi, apa pandangan Syaril berkenaan dengan ulasan daripada Tan Sri Harun tadi?
Ya, saya tertarik bila dia kata tak perlu pun kita pergi ke semangat. Kita hanya perlu melihat apa yang tertera dan tersurat dalam dalam teks perlembagaan undang-undang itu sendiri dan dah mencukupi bagi beliau. Barangkali mungkin sekarang boleh cakap soal politik. Kita tak nak cakap sangat soal politik dengan Tan Sri. Tapi bagi saya, macam saya sebut awal tadi, the semangat is dead. Dan saya hanya tunggu, bukan, saya rasa kena tunggu masa lah, di mana mungkin satu hari nanti seorang dari blok kerajaan beralih pula ke seberang dan tidak menyatakan sokongan kepada PMX. Pada ketika itu, adakah speaker akan konsisten? Ya, sebab that is the natijah daripada keputusan ini adalah the reverse lah. Kalau kita main Uno, kalau ada reverse card, then kena pakai tafsiran yang sama. Betul. Kan? That's what you mean kan? Dan Betul. benda ni dah buka peluang untuk siapa-siapa yang tak puas hati dengan contoh PMX, dia buat benda yang sama dan kursi itu tak dianggap sebagai kosong. Sebab bila speaker bagi rasional dia tak kata soal bersatu buat perundangan lambat dan sebagainya kan. Dia semua katakan ini bertentangan dengan prinsip perlembagaan. So benda tu sama untuk semua ahli parlimen. Jadi persoalannya kalau itu tafsirannya, dan apa guna anti-hopping law ni? Betul. Dan sebenarnya bagi saya keputusan ini agak dia membawa kepada keadaan di mana anti-hopping law ini diremehkan lah, make a mockery of it, sebab sepatutnya dia mengelak daripada peristiwa seperti ini. This is precisely what the anti-hopping law was supposed to prevent. Dan saya agak kecewa sebab bila baca komen daripada Datuk Seri Anwar, Perdana Menteri, dia kata kerajaan terbuka untuk pindah Akta Lompat Parti, dan bagi ramai orang tafsiran dia, kau dah untung daripada defection ni, lepas tu baru nak cerita tentang nak tukar ataupun nak pindah kelompongan yang wujud dalam Akta Lompat Parti ni. Syaril, saya nak dapat your view lah tentang UMNO dalam hal lompat parti ni, sebab kenyataan daripada TPM, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, dia kata keputusan speaker ni mengikut Perlembagaan Malaysia. Basically dia setujulah, dia back up speaker. Tetapi saya nampak UMNO terlepas peluang, sebab ke-6 kursi ni, kalau berlaku pilihan raya kecil, ini adalah kursi yang boleh dianggap sebagai kursi UMNO dan bukan kursi PKR ataupun kursi amanah. Dan kalau kita buat perkiraan yang basic lah Syaril, kita jumlahkan undi yang didapati oleh BN dan PH pada PRU 15, PRU yang lepas. BN PH di Gua Musang 26,000 boleh menang. Kalau campur dua-dua lah pada PRU 15, they can win Gua Musang. Bukit Gantang 38,000 berbanding dengan Perikatan Nasional 32,000. Dia boleh menang Bukit Gantang. Kuala Kangsar dia boleh menang. BNPH campur 21,000, BN 14,000. Tanjung Karang BNPH boleh menang 28,000 campur BN muda, masa tu muda PH bagi laluan kepada muda di Tanjung Karang 28,000 berbanding dengan PN 18,000. Labuan BNPH 12,000, PN 8,000, Warisan 7,000. So kalau kita ambil formula yang basic lah Syaril, BN plus PH, walaupun mungkin kita tahu realitinya tidak begitu, tapi kalau kita transfer semua undi tu kepada UMNO ataupun calon BN boleh menang 5 daripada 6 kursi. Hanya jeli saja yang tak cukup. Kalau campur undi BN, PH, masih tak boleh menewaskan calon daripada PAS, iaitu calon daripada Perikatan Nasional. So saya punya soalan kepada Syaril, kenapa UMNO nak lepaskan peluang ini? Sebab ini peluang keemasan untuk UMNO menambah kursi. UMNO dah tinggal 26 kalau tak silap saya. Katalah dia menang 3 pun daripada 6 ni. Then menghampiri 30 kursi. Satu kemenangan besar dan kemenangan moral yang besar oleh Datuk Seri Zahid Hamidi. Sebab
kalau tak silap saya lah Syaril, tak ada mana pun pilihan raya kecil sejak PRU yang lepas yang mana status quo itu diubah, yang mana ada perubahan, ada orang yang rampas kursi. Dia parti asal yang menang kekal dalam pilihan raya kecil. This was an opportunity for Zahid to say, UMNO, kita dah turn the corner, dah ada kebangkitan, dah ada renaissance disebabkan kemenangan. But why? Apa pandangan Syaril? Pandangan saya ialah kerana UMNO sendiri dan kepimpinannya tak benar-benar percaya dengan hujah mereka sendirilah bahawa dah ada kebangkitan. Sebab saya ulang apa saya sebut beberapa bulan lepas bila isu ni mula bangkit. Saya kata patut PMX, PHBN buka sajalah PRK ni. Seperti mana hujah KJ jelaskan tadi, kerana 6 itu sudah menjadi kemenangan Perikatan Nasional. Kalau menang hanya 1 pun KJ, tak payah menang 5 pun. Menang 1 saja pun dah boleh digunakan sebagai hujah kebangkitan bahawa kita flip kerusi. Tapi tak berani. So pendek kata tak beranilah, itu je jawapannya KJ. Ya, saya nampak miss opportunity lah daripada pihak UMNO, dan agak mungkin benda ni juga sedang dibincang di peringkat akar umbi UMNO tu, membawa kepada isu yang kedua yang mungkin kita nak bincang. Syaril, ini Syaril pun biasa, saya pun biasa dulu. Sekarang ni musim mesyuarat perwakilan bahagian. So untuk makluman pendengar dan juga penonton, keluar sekejap, setiap parti politik dia wajib mengikut perlembagaan masing-masing untuk mengadakan mesyuarat perwakilan. Dia macam kalau syarikat ni, dia annual general meeting lah. So dia akan ada annual general meeting ni di beberapa peringkat. Biasanya di peringkat cawangan, setengah parti panggil cawangan itu sebagai ranting. Lepas tu di peringkat bahagian itu lebih besar daripada cawangan. Ada yang buat di peringkat negeri juga, tetapi UMNO kita buat di cawangan branch. Lepas tu kita buat di bahagian ada 191. Cawangan tak ingat saya, mungkin 15,000 lebih lah, 15,191. Lepas tu dia mesyuarat induk di PWTC, biasanya dipanggil sebagai PAU ataupun Perhimpunan Agung UMNO. Tapi di peringkat bahagian ni lah yang hangat, sebab Syaril pun tahu bila dia dah sampai ke PWTC, dia sanitize. Maknanya Presiden dan juga Setiausaha Agung dia akan pastikan hanya jurucakap yang halalan Taiban saja yang diberikan peluang untuk bahas. Yang nakal-nakal ni dia tak akan beri peluang untuk bahas, dan hanya mereka yang akan membaca skrip daripada ibu pejabat akan dibenarkan untuk bahas. Biasanya begitulah. So yang paling hangat sekarang ni adalah dalam UMNO, musim yang paling hangat adalah bahagian. Sebab bahagian ni susah nak kontrol. Presiden dia ada satu skrip pun, dia ada skrip tertentu, Setiausaha Agung ada skrip tertentu, ada setengah bahagian tak akan ikut lah. Sebab bahagian tu mungkin ketua bahagian dia adalah orang yang independent sikit lah, yang maverick sikit, ataupun yang tak, senang kata dia bukan penjilat tegar lah. So dia akan cakap, ataupun dia jenis ketua bahagian yang dia sendiri takut kepada kedudukan dia sendiri, so dia buka kepada perwakilan untuk cakap. Sebab dia pun ada banyak pressure. Mungkin dia penyokong tegar Presiden, tapi dia takut sebab ada banyak perwakilan yang bukan penyokong tegar Presiden, jadi dia buka lah. So di dalam keadaan macam ni, adalah macam-macam usul yang telah pun keluar. Contoh Syaril, di UMNO bahagian Keluang, ini Jais Sardai di Johor, menyifatkan kerjasama bersama DAP merugikan dan hanya menjadi duri dalam daging. UMNO bahagian Keluang membawa usul UMNO bergerak solo bersama dengan MCA-MIC pada PRU 16. Untuk makluman pendengar, usul bahagian ni dia tak mengikat. Dia hanya usul PAU saja yang mengikat dan juga keputusan Majlis Tinggi. Tapi ini memberi tekanan moral lah kepada PAU dan juga Majlis Tinggi. UMNO bahagian Tenggara, ini Dr. Adham Baba, mengusulkan supaya pucuk pimpinan mengkaji semula hubungan bersama DAP PH dalam kerajaan perpaduan. Ada lagi benda-benda yang menarik yang Syaril nampak yang datang daripada proses mesyuarat bahagian ni? Saya nampak ada beberapa yang mirip begitu, yang mula mempersoalkan hubungan dan juga keberadaan Parti UMNO dalam kerajaan persekutuan. Tapi komen saya KJ, selain daripada usul bahagian dan juga komen-komen yang lebih tajam, termasuk daripada Ketua Pemuda UMNO Malaysia Dr. Amal Saleh, tafsiran saya mungkin nak dengar pandangan KJ. Tafsiran saya ialah ini dalam istilah bahasa Inggerisnya bloodletting.
bahasa Melayu ni macam mana je? Melepaskan geram. Darah. Jadi Geram, okay. Ya. Institusi UMNO tu membiarkan ataupun terpaksa membiarkan pelepasan geram dan darah ini berlaku. Tapi akhirnya tak ada apa jadi pun KJ. Akhirnya Zahid Hamidi masih lagi kontrol dan pegang parti ni. Akhirnya timbalan presiden pun kata semata-mata nak mempertahankan jawatan timbalan, jadi tak berani pun nak bertanding lawan dengan Zahid kalau dibuka pun pertandingan itu. Dia macam pressure valve lah. Pressure so bila dah ada tekanan yang terlalu tinggi dalam kontainer tu, dia lepaskan pressure tu supaya tapi benda tu tak meletup. Benda tu tak meletup dan kontainer tu berjalan seperti biasa. Dalam jalan yang biasa dan tak berubah pun. Jadi saya nampak kalau ada yang yang nampak nak melihat drama politik, nak melihat satu perubahan besar dramatik, takkan berlaku. Tu bacaan saya takkan berlaku. Ni semata-mata musim, dia lepas pressure valve, in the end the same thing. Adakah Mat Hassan, Datuk Seri Utama Muhammad Hassan juga memainkan peranan untuk melepaskan pressure valve ni? Sebab mungkin dia tak nak dilihat hanya menjadi Pak Turut. So dia pun nak acknowledge bahawa ada pandangan yang berbeza di akar umbi. Jadi dia pun keluarlah kenyataan kerjasama BNPH akan diputuskan oleh Dewan Tertinggi Barisan Nasional, sebab mungkin ada yang marah selepas Presiden Datuk Seri Zahid sebut kita akan go with PH lepas ni. So dia cuba nak lepaskan pressure kepada kumpulan di bawah ni yang tak setuju. Dia pun kata UMNO tidak terikat, tiada jaminan bergabung dengan parti lain pada PRU 16. Ini dia cakap di Kota Tinggi, sebab Johor ni agak bastion of UMNO lah. Kalau tanya pada ahli-ahli di Johor, dia orang sangat nak pergi solo sebab di Johor dia masih lagi kuat. So dia ingat formula itu boleh terpakai di negeri-negeri lain. UMNO bergerak solo dalam PRU bila kembali kuat. Ini Tok Mat cakap di bahagian Johor Bahru. So again, dia kata yalah, kalau kita dah kuat, kita solo lah. So adakah Syaril rasa ini adalah cuma macam saya katalah nak menyedapkan hati bawah ni supaya tak terlalu marah sewaktu pergi ke PAU, ataupun adakah Mak Hassan betul-betul adalah alternative leader untuk UMNO yang kita mengharapkan semenjak England menang World Cup pada tahun 1966 ya? Tidak, Muhammad Hassan bukan alternatif, sebab kalau dia alternatif dah lama dia step up dan dah banyak peluang yang dia tidak step up. Tapi tak apa, itu hak masing-masing lah. Dia nak maintain timbalan, teruskan, dan bukan lagi parti yang kita ada apa-apa pengaruh pun. Cuma apa yang KJ kata tu betul lah. Ini yang akan berlaku. Ia hanya seni dalaman UMNO untuk membiarkan ada sinar harapan bahawa ada individu tertentu yang mewakili suara kontra, tapi akhirnya takkan berubah. Apa yang kapal layar ni pergi adalah apa yang ditetapkan oleh Presiden Zahid Hamidi. Syaril, soalan last tentang UMNO ni. Adakah Syaril rasa point yang dibuat oleh Datuk Seri Zahid Hamidi, iaitu UMNO akan pergi dengan PH pada PRU 16, dan benda tu disambut oleh Anthony Loke, kan kita bincang dengan Ken Meng. Anthony Loke pun kata dia open dan dia positif kepada ini. Zahid ni biasa dia akan keputusan itu akan dipatri kemas di Perhimpunan Dagang UMNO. Adakah Syaril rasa pada PAU tahun ini Datuk Seri Zahid Hamidi akan akan dipatri kemas bahawa akan ada usul di PAU pada tahun ini bahawa kalau dulu no Anwar, no DAP, tapi usul tahun ini yes Anwar, yes DAP? Pertama, kelompok Presiden akan ingatkan bahawa dia juga tambah no bersatu. Okay, fine. Tapi pada saya, kekuatan Datuk Seri Zahid ni, dia pandai menggunakan timing dan masa yang sesuai, dan juga bahasa yang sengaja dikelabukan. Jadi kalau dia rasa bahawa ground UMNO belum bersedia untuk yes PH, yes Anwar, yes DAP, dia boleh gunakan bahasa. Dia gunakan bahasa yang mungkin katakan bahawa kita sokong 1 lawan 1 dan kita tak akan bersama dengan parti yang hendak menggantikan kita. Kemudian biarlah lepas pilihan raya, barulah kita biarkan hak untuk menentukan post-election coalition. Natijahnya samalah.
tetapi bahasanya lebih lembut dan membolehkan orang yang kontra ni rasa macam okey, aku masih ada lagi suara dan pengaruh dalam parti. Tapi sekali lagi buat kali ketiga, what Zahid wants, Zahid gets. Ya, betul. Dan ada producer-producer kita hantar mesej kepada saya, jangan lupa bincang Datuk Seri Ahmad Zahid terbuka 2 jawatan tertinggi UMNO dipertandingkan. Ready to fight. Saya rasa ya, tak perlulah kita bincang benda tu ya. Beralih sikit kepada parti lain, nanti dia orang kata kita obses dengan UMNO saja. Okey, kita tak obses dengan UMNO sebab kita bincang sebab benda ni timely. Bersatu telah mengumumkan satu plan pendamaian, Syaril. Yang pertamanya seperti UMNO juga mencadangkan jawatan tertinggi Bersatu tidak dipertandingkan. Ini memang menjadi makanan ruji parti politik Melayu lah. Actually betul lah, hampir semua parti politik. Amanah baru ni pun dia tak bertanding kan. Dia ada formula supaya Mujahid tak lawan dengan Mak Sabu. Mungkin kita kena belajar lah seni ni, seni Melayu yang kita tak berapa faham. Tapi Tan Sri Mahyudin kata dia dah jumpa dengan semua, dia tak nak jawatan tinggi dipertandingkan, dan ada formula baru iaitu Datuk Seri Hamzah Zainuddin, Ketua Pembangkang, akan cadangan dia lah yang kita dengar akan dijadikan dan dipilih sebagai timbalan Presiden. Peja iaitu Datuk Seri Faizal Azumu, baik hati sungguh, dia timbalan Presiden, dia setuju untuk menjadi naib Presiden, dia turun satu jawatan bersama dengan Ronald Kiandi dan Razi Jidin. Dan seorang lagi sosok yang penting dalam Bersatu ni, Datuk Seri Azmin Ali, katanya ditawarkan Setiausaha Agong Parti menggantikan Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Ada pandangan tentang benda ni ataupun just drama dalaman Bersatu? Drama dalaman tetapi tidak mengiklankan benda yang exciting untuk pengundi yang mungkin mengharapkan sesuatu yang lebih positif daripada Bersatu lah. Saya rasa selagi tidak nampak succession plan yang jelas, peralihan generasi daripada Tan Sri Muhyiddin, maka Bersatu tak dapat menunjukkan bahawa ia lebih progresif daripada UMNO. So dia pun ada problem lah. Apa yang kita nak tengok, Wan Ahmad Faizal jadi timbalan Presiden, baru ada peralihan generasi. Ini apa benda ni? 60-an, 70-an, baru berjargon kan. Okey, Syaril, kita beralih ke ekonomi sekejap. Mungkin Syaril nak komen tentang berita baik. Hari tu banyak berita yang kurang enak, seperti penurunan tangga kedudukan dalam competitiveness report dan sebagainya. Sejak beberapa hari ni ada beberapa berita yang baik dan kita akui, dan kita juga memuji sebab JP Morgan, sebuah bank pelaburan ataupun investment bank antara yang terbesar di dunia, telah pun upgrade. Jadi bank-bank ni biasanya dia akan ada dia punya ramalan lah, ataupun dia akan ada dia punya pandangan berkenaan dengan sebuah negara ataupun sebuah syarikat. Dia upgrade pandangan dia tentang Malaysia daripada underweight, iaitu pandangan tak diberi banyak perhatian, kepada neutral. Maksudnya dia lebih yakin dengan Malaysia, dan antara lain dia sebut bahawa ada usaha ke arah penumbuhan ekonomi yang kesan, ada keberanian untuk membawa reformasi kepada dasar-dasar ekonomi seperti penyasaran subsidi. Ada juga disebut bahawa pelaburan dalam data center dan juga pelaburan dalam beberapa sektor prasarana sedang meningkat. Adakah Syaril melihat ini adalah satu berita yang baik? Ya, saya rasa berita yang positif, dan macam KJ kata, kita di KS kita akan ulas benda secara objektif. Sesuatu kelemahan yang kita kritik tidak menutup sesuatu kebaikan dan vice versa. Saya nampak peningkatan penarafan JP Morgan ni didorong beberapa perkara. Satu perkara berhubung dengan dasar, misalnya dia sebut tentang netters, tentang NIMP, pelarasan subsidi. Ini penting untuk kita faham KJ, kerana bermaksud kenaikan penarafan itu bergantung kepada iltizam untuk melaksanakan dasar yang dia suka. So selagi tak laksana, kita tak dapat convert lah kan. Kedua, didorong oleh trend yang nyata, benda yang dah berlaku. Aliran kewangan
yang positif masuk ke pasaran bursa kita setakat tahun ini nampak macam net positif. Ringgit pun ada kukuh 2%. Ada FDI yang masuk, data center dan sebagainya. Benda tu bukan benda yang atas kertas, benda yang memang telah pun berlaku. Kemudian saya baca wawancara wakil JP Morgan ni, dia juga sebut benda yang anecdotal lah. Anecdotal ni dia cakap-cakap, borak-borak kapitalis, mereka yang menjadi pemegang modal, yang mana mereka mula bertanya tentang Malaysia, mula mempunyai naratif tentang Malaysia. Sebab saya rasa KJ pun setuju, untuk bank ni dan juga pelabur ni, the narrative is important. Kalau semata-mata nampak trend positif tapi mereka tidak dapat jelaskan kenapa trend itu berlaku, dia mungkin tak ada keyakinan yang penuh. Tapi kalau dia boleh jelaskan dalam kepala, dalam minda dia, ia berlaku disebabkan ada data center, ada semiconductor di Penang, di Kulim, ada projek solar, ada kemampuan Malaysia menjadi hub EV. Ini semua the part of the narrative that membuatkan mereka yakin untuk menaikkan penarafan ataupun melabur dengan lebih banyak. So, saya rasa ini soal pelaksanaan. Kita kena pastikan bahawa pelaksanaan dasar yang orang suka tu berlaku. Kemudian bila bercakap tentang pelaksanaan ni, it's about politics lah. Adakah PMX dan kerajaan boleh hold their nerve, boleh pastikan pelarasan subsidi ini berlaku, mengurus politik dan juga kritikan. Akan ada soalan juga berkenaan dengan data center misalnya. Adakah data center ni boleh berterusan menjadi kunci ataupun saluran pelaburan dengan begitu banyak tuntutannya terhadap utility, air dan tenaga. Adakah kita juga, yang paling penting, akan gunakan FDI flow ni untuk meningkatkan gaji kita, pendapatan kita. So ini semua adalah political economy question, macam mana kita bincang dalam satu sesi kita bersama minggu lepas KJ. Tapi good positive signs to begin with. Ya, saya rasa secara keseluruhan net positif dan perlu kita akui dan juga iktiraf satu kejayaan. Cuma pada masa yang sama, Syaril, saya sentiasa berwaspada berkenaan dengan pandangan yang diberi oleh sama ada investment bank ataupun syarikat penarafan. Sebab worldview mereka adalah lebih kepada fiscal discipline, lebih kepada usaha kerajaan untuk mengambil langkah-langkah ekonomi yang boleh dikaitkan dengan slightly right of center lah. Mereka tidak berapa memahami. Ya, neoliberal stuff. Mereka tidak memahami apabila kerajaan terpaksa mengambil langkah yang boleh dikatakan lebih progresif dalam istilah ekonomi ataupun teori ekonomi barat lah. Progresif maksudnya lebih ke haluan kiri. Apabila kita terpaksa menaikkan cukai tertentu ataupun apabila kita terpaksa mengadakan defisit sementara ataupun berkekalan hutang bagi tujuan membina infrastruktur dan juga membasmi kemiskinan. So dalam keadaan hari ini, saya tak nak take away anything daripada kejayaan tersebut, tetapi saya rasa secara pun setuju, sentiasa berwaspadalah dengan pujian daripada the global financial class ni. Dia datang dengan satu sudut pandangan yang sangat khusus. Betul sekali. Pandangan kapitalis dan juga pemegang modal, jauh daripada sudut pandang yang lebih syumul, jauh sekali daripada ekonomi rakyat. Tapi for what it is, I guess we can call it some good news. Ya, good. So kita break seketika dan kita kembali dalam segmen akhir untuk episod kali ini. Terima kasih. Selamat kembali ke episod 114 KS. Kita dah bincang isu parlimen, kita dah bincang isu Akta Lompat Parti, dah bincang berkenaan dengan update politik dan juga sedikit berkenaan dengan kedudukan ekonomi susulan daripada satu kenyataan yang dikeluarkan oleh JP Morgan Investment Bank berkenaan dengan kedudukan Malaysia yang di-upgrade kepada neutral status daripada underweight status selepas hampir 6 tahun. Kita nak mengakhiri segmen ini dengan perbincangan isu-isu yang khusus. Satu Syaril nak lead, satu lagi saya nak lead. Syaril akan bincang sedikit tentang perancangan untuk e-invoicing yang dikenalkan ataupun yang diperkenalkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, LHDN,
di mana usaha untuk kita mempertingkatkan lagi pentadbiran cukai di Malaysia, di mana beberapa syarikat dia bermula dengan syarikat yang besar dan selepas setahun lagi syarikat-syarikat yang kecil mestilah menggunakan invoice elektronik. Jadi segala-gala bil, segala-gala quotation semua ni mestilah dibuat online dan tidak lagi dibuat secara kertas. Invoice semua mestilah dibuat secara online. Syaril, apakah impak daripada e-invoicing ni dan adakah ia akan memberi bebanan ataupun tekanan kepada syarikat-syarikat kecil, sederhana dan mikro yang juga mungkin juga perlu berhijrah kepada e-invoicing ini dalam tempoh masa yang ditentukan oleh LHDN? Ya, itu persoalan pokoknya KJ. Macam KJ kata, e-invoice ni dia proses untuk merekod semua transaksi, jual, beli, expenses secara rekod digital dan yang boleh dipantau oleh LHDN. So dia bukan semata-mata kita tukar daripada invoice kertas, kita buat PDF dah jadi e-invoice. Tidak. Dia mesti dimuat naik kepada satu sistem ataupun diintegrasikan dengan satu sistem yang boleh dipantau almost real time oleh LHDN, antara lain untuk tingkatkan pematuhan cukai. So tak boleh lari lah sebab setiap transaksi itu direkod secara digital. Saya nampak ada beberapa isu KJ. Satu ialah, benda ni bagus. Cuma soal pertama ialah soal garis masa. KJ sebut tadi bulan Ogos, tak sampai 1 bulan lagi akan bermula untuk syarikat besar. Jadi dia bermula seawal Ogos 2024. Untuk syarikat kecil bermula Julai 2025. Tapi LHDN hanya keluarkan garis panduan penuh pada bulan Jun. Jadi ini mungkin satu perkara kalau boleh lain kali diberikan masa yang lebih panjang. Walaupun syarikat besar tapi ada kos dan penyesuaian dan tidak memberikan keyakinan yang tinggi kalau pelabur melihat uncertainty. Kita juga hanya dapat syarikat tahu syarikat besar ni untuk makluman pendengar dan juga penonton KS adalah syarikat yang mana turnover tahunan, annual turnover mereka lebih daripada 100 juta. Ya, so konteks tu lah. Ya. Dan kedua ialah kita hanya dapat tahu tentang nilai ambang untuk syarikat kecil yang perlu gunakan e-invoice ni 2 minggu lepas. Nilai ambang dia RM150,000. Ini bukan untuk Ogos tahun ni, untuk Julai tahun depan. Syarikat yang jualannya RM150,000 setahun mesti adakan e-invoice. Jadi bila RM150,000 ke atas ni banyak jugalah syarikat yang bukan syarikat besar yang akan diwajibkan gunakan e-invoice bermula tahun depan. So saya nampak isu kedua ialah nilai ambang tu sendiri. RM150,000. Hujahnya ialah bila RM150,000 maka pengusaha mikro yang bawah RM150,000 ni tak kena. Cuma ada dua masalah. Pertama ialah walaupun pengusaha mikro kecil-kecilan yang jualannya bawah RM150,000 setahun ni tak diwajibkan, tapi kalau dah sebahagian daripada rantaian nilai syarikat yang besar KJ, mereka juga akan dibebani, mereka juga akan terkesan sedikit sebanyak dengan e-invoice ni. Contoh terbaik ialah pengusaha mikro, penjual kecil yang beroperasi bawah e-commerce, platform e-dagang. Penyedia platform e-dagang tu besar, dia kena buat e-invoice dan malah banyak yang perlu submit ini adalah e-dagang itu sendiri, platform itu sendiri, sama ada whatever lah, Lazada ke Shopee ke TikTok ke. So dia akan syaratkan supaya micro ni juga e-invoice. Betul. Micro kena berikan data-data yang banyak. Saya rasa ada puluhan data point, nombor IC, nombor cukai, alamat, semua benda tu lah kena diberikan. So sedikit sebanyak pengusaha mikro bermula Ogos tahun ini dah terkesan sebab syarikat e-commerce ni besar. So that's satu perkara. Kedua KJ ialah nilai ambang tu sendiri RM150,000 tak sama dengan nilai ambang SST. KJ ingat kan, nilai ambang SST adalah RM500,000. Saya nampak ni sedikit pelik KJ sebab kalau e-invoice ni sasarannya ialah untuk tutup kelompongan cukai toke-toke besar, dan kenapa kita letak RM150,000? Berapa sangat keuntungan syarikat yang nilai jualannya RM150,000? Sebab apa yang akan jadi sedikit pelik, kerajaan akan dapat pantau semua transaksi digital, tapi last dia tak boleh kutip pun SST. Semata-mata untuk kejar cukai pendapatan korporat ataupun cukai pendapatan company yang tak seberapa. So saya nampak kalau boleh dicadangkan, kalau boleh lagi terbuka untuk percadangan lah, selaraskanlah
SST 500 dan e-invoice pun patutnya 500,000 jugalah. Itu antara komen awal saya, KJ. Ada yang juga bimbang berkenaan dengan kos pelaksanaan e-invoicing ni. Syaril, ada apa-apa maklumat berkenaan dengan SME? Kalau SME biasanya, saya masih lagi ingat waktu GST diperkenalkan, dia terpaksa beli sistem. Ya, sebab kalau dia sebuah syarikat yang kecil dan sederhana, dia tak perlu buat sistem sendiri, dia just beli sistem. Tapi sistem tu pun ada dia punya cost dia juga, sebab kena beli daripada third party developer ataupun vendor, dan biasanya dia akan ada fee yang berterusan lah. So dalam case e-invoicing ni juga, saya nampak banyak counter teknologi yang menyediakan platform e-invoicing ni tiba-tiba meningkat dengan begitu mendadak sekali, sebab mereka menganggap bahawa ataupun mereka menjangkakan jualan mereka akan meningkat disebabkan keperluan SME ni untuk beli sistem-sistem tersebut. Mungkin saya nak cerita sikit tentang kos dan juga beban kos tersebut. Ya, bagusnya saya rasa kerajaan ada sediakan, tak silap saya, RM50,000. Kalau saya salah, tim tolong betulkan, RM50,000 untuk sebarang kos penyesuaian lah yang mungkin perlu diambil kira. Satu lagi saya dah test, dia satu lagi cara kerja, tak memerlukan API integration. Dia ada satu portal, My Invoice Portal, yang mana tak ada kos tambahan, cuma kerja lebih lah. Kena isi setiap kali kita keluar whatever lah invoice, kena mengisi, dan ada masa yang, kelonggaran masa yang diberikan, beberapa minggu ke something like that, yang membolehkan. So dari segi praktikalnya, masih boleh menggunakan satu sistem yang di-host oleh LHDN tu sendiri tanpa perlu pertambahan kos sistem kepada syarikat yang kecil. So ada baiknya yang kita boleh puji di sini. Tapi inilah antara isu yang kita kena pastikan syarikat kecil kita ni bersedia. Sebab satu lagi isu, KJ, kenapa masalah kalau tak bersedia ialah pengusaha-pengusaha luar tak dikenakan perkara ni, kan? Contoh, pengusaha luar yang jual barang kat Malaysia menggunakan platform e-commerce dari luar pangkalan Malaysia, itu di luar cakupan LHDN. Jadi mereka tak perlu buat e-invoice, mereka boleh jual barang kat Malaysia, and they don't have to do e-invoicing. Mungkin boleh berikan kelebihan kepada luar berbanding dengan pengusaha kecil, penjual kecil Malaysia tempatan. So bagi masa yang sepenuhnya lah kepada pengusaha mikro. Ya, dan saya harap juga pengusaha-pengusaha mikro dan kecil di kawasan-kawasan luar bandar dan sebagainya diberikan perhatian oleh kerajaan supaya mereka dapat melaksanakannya dengan lebih kemas dan juga dibantu mana mereka boleh bantu. Syaril, cuma persoalan sekarang ini adalah KS ni lah keluar sekejap. Sudah pasti kita tidak layak untuk dapat pengecualian sebab revenue, pendapatan tahunan kita lebih daripada 150,000. So you're declaring that? Saya pasti LHDN dah tahu dah, dia usah je KS ni, setiap episod keluar dia tengok je. Cuma persoalan dia, kita 1 Januari 2025 ataupun 1 Julai 2025. 1 Januari dia pendapatan tahunan adalah more than 25 million. And then 1st of July is for other taxpayers. So adakah kita revenue kita sampai 25 juta tahun ni atau tidak? Kita 1 Julai 2025 lah. Kita belum lagi layak untuk 1 Januari. Okay. Kalau tak ada apa-apa lagi berkenaan dengan tadi saya sebut, berkenaan dengan pengusaha-pengusaha yang ada di luar bandar takut tak ada technology adoption rate yang agak perlahan dan sebagainya. Ini membawa kepada satu projek besar yang bakal ataupun sudah pun mengubah landscape teknologi negara. Ini adalah pelaksanaan 5G, dan kita pun dah bincang perkara ni beberapa kali. Cuma saya nak bincang semula berkenaan dengan 5G ni disebabkan saya tak pasti Syaril tahu ke tidak, tetapi kerajaan telah jemput syarikat-syarikat telco untuk memberi proposal bagi tujuan menubuhkan rangkaian 5G yang kedua. Ini yang disebut, bukan dah confirm Huawei?
Tak confirm, bukan confirm Huawei lagi. Vendor dia kita tak pasti, tetapi dia dah jemput lah telco mana yang nak wujudkan rangkaian 5G kedua ni. Dan untuk makluman pendengar dan juga penonton KS, ini adalah perubahan kepada struktur asal. Struktur asal ini adalah DNB, ya. DNB ditubuhkan, yang mana pada asalnya DNB ni dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan. Tetapi satu perubahan dasar dibuat di mana syarikat-syarikat telekomunikasi dijemput untuk menjadi pemilik bersama dengan kerajaan, dan pada asalnya hanya satu saja, hanya DNB saja yang mengendalikan rangkaian borong tunggal, single wholesale network. Jadi dia borong ataupun dia jual network itu kepada telco-telco, dan model ini akan melihat Malaysia pergi daripada keadaan oligopoli sewaktu 3G dan 4G, di mana hanya ada 4 ataupun 5 telco saja. Pada waktu itu Syaril pun masih lagi ingat, di mana kita ada oligopoli, just 4 telcos yang telah pun menjadi penjual telco services di Malaysia ni. Keadaan di mana harga kita dan juga dividen kita untuk syarikat telco ni antara yang paling tinggi di Asia Tenggara. Maksudnya harga yang terpaksa dibayar oleh pengguna antara yang tertinggi di Asia Tenggara, dan juga dividen yang dibayar oleh telco ini, maknanya keuntungannya besar lah, sebab harga yang dijual kepada pengguna tinggi, mereka boleh dictate price sebab oligopoli, dan mereka telah pun bayar dividen yang tinggi kepada pemegang-pemegang saham mereka. DNB ditubuhkan untuk mengubah keadaan ini, di mana oligopoli ini dipecahkan dan dia menjual secara borong kepada telco, dan telco ini hanya memberi tumpuan kepada nilai tambah dari segi perkhidmatan, services saja, dan dia tak boleh control price sebab harga itu ditetapkan oleh DNB. Dan harapan pada waktu itu adalah ini akan menurunkan harga kepada pengguna, dan ini tidak akan menyebabkan keuntungan yang luar biasa kepada syarikat-syarikat telco. Dan DNB, kita dah bincang secara hampir berjaya, 80% daripada penduduk Malaysia dah ada akses kepada 5G dalam tempoh yang singkat. Jadi ramai yang tanya, kenapa kerajaan masih nak meneruskan dengan satu lagi rangkaian? Sebab kalau menggunakan contoh tadi, kalau dulu kita ada oligopoli, hanya a few sellers, kita pergi kepada a more open market dengan wholesale daripada kerajaan, DNB jual kepada semua yang nak beli daripada DNB, tiba-tiba kita balik kepada duopoli. Ya, kita balik kepada sistem di mana hanya ada 2 penjual sahaja. Dan saya nak tanya beberapa soalan, mungkin saya minat dengar pandangan daripada Syaril. Kerajaan, pembayar cukai, masih lagi pemilik kepada DNB, 35% kalau tak silap saya. Bakinya 65% dimiliki oleh beberapa syarikat telco. Kalau disebabkan struktur yang baru ni, dibenarkan second network, DNB rugi, akhirnya pembayar cukai juga akan terpaksa menanggung kerugian ni. Sebab saya dengar, Syaril, sebagai contoh, ada laporan yang mengatakan bahawa 900 juta, 900 million ringgit akan terpaksa write off ataupun menjadi sunk cost sebab peralatan yang tidak lagi akan diguna. Sebab peralatan ini yang dimiliki oleh DNB di-earmark untuk frekuensi yang sekarang ini dah bagi kepada rangkaian kedua. Jadi dia dah beli equipment tersebut, peralatan tersebut 900 juta, dan sekarang ini tak perlu lagi sebab frekuensi spektrum tersebut akan diberi kepada rangkaian yang kedua. Ada juga yang memberi, saya ada baca laporan yang kata DNB, untuk DNB mengekalkan jaminan 100 megabit per second, that's the speed that DNB guarantees, kepantasan, dia sekarang ni terpaksa tambah lokasi radio. Sebab sekarang dah kurang spektrum sebab dah bagi kepada rangkaian kedua. So dalam bahasa teknikal dia terpaksa buat densification. So dia terpaksa tambah radio site disebabkan spektrum dah diberi kepada rangkaian kedua, dan dia terpaksa tambah untuk dia kekalkan kepantasan tersebut. Ini dikatakan akan menelan perbelanjaan sebanyak lebih daripada 1.5 1.6 bilion ringgit. Jadi
persoalan dia dalam keadaan di mana kerajaan sudah pun jemput dan looks like they are going forward with this atas sebab-sebab yang saya pun tak faham. Mungkin ada hint daripada jawapan Syahril tadi, mungkin dari segi vendor yang nak dipilih dan sebagainya. Persoalan public policy yang perlu kita tanya, Syahril, adalah kalau sekiranya apa yang berlaku ini akan menyebabkan kerugian kepada DNB, di mana 35% daripada DNB ini dimiliki oleh kerajaan, mungkin lebih kalau sekiranya ada telco yang nak jual dia punya saham dan pergi kepada second network ini. Ini akan menjadi kesan kepada ataupun memberi kesan kepada pembayar cukai. Syahril? Ya, saya rasa daripada awal lagi agak jelas bagi mereka yang mengikuti hal 5G ni, konsep DNB dan business model DNB hanya boleh berjaya kalau adalah single wholesale network. Dia mesti menjadi rangkaian tunggal. Sebab itu yang memberikan dia cost of financing yang rendah, itu yang membolehkan dia membuat janji-janji dan juga komitmen-komitmen servis dan perkhidmatan yang KJ sebut tadi. Semua itu berasaskan single wholesale network. Di saat single wholesale network ini berubah menjadi dual network, maka the business case itself is gone. Jadi saya rasa agak kemungkinan besar bahawa DNB akan quote-unquote rugi itu memang ada. Memang kemungkinan yang sangat-sangat besar. Dan kita kena cakap tentang the politics of this juga, KJ. Sebab saya nampak isu 5G ni diletakkan seolah-olah ini adalah agenda Muhyiddin, agenda Perikatan Nasional. Saya pun tak tahulah kenapa dijadikan politik begitu. Dan apabila seperti mana jangkaan kita mungkin DNB akan menanggung masalah ataupun kerugian ataupun peningkatan kos, mereka akan katakan bahawa ini adalah inilah sebabnya kita tak sokong DNB sebab DNB ni rugi. Itulah sebabnya DNB ni tak bagus. Tapi sedangkan tindakan mereka selepas perubahan dasar inilah yang membuatkan DNB ni the model doesn't work. So saya harap yang menganalisa akan faham the story behind this supaya kita tidak salah tafsir sesuatu perkara. Jadi KJ bila dah buat keputusan dual wholesale network ni mungkin atas pertimbangan geoekonomi, geopolitik, kenalah hadapi hakikat bahawa the taxpayer will have to foot something. Cuma dari susulan daripada apa yang saya sebutkan tadi, dia pelik lah sebab saya agree seolah-olah dia macam set up DNB to fail now, ataupun dia set up DNB to not succeed, untuk tidak mendapat kejayaan yang sepatutnya. Dan benda ni akan jadi self-fulfilling prophecy. Kita dah bagi tahu dah sistem ni memang ataupun struktur ni memang tak bagus dan akhirnya dia tak berjaya ataupun dia menunjukkan kerugian kepada kerajaan dan juga kepada pembayar cukai. So saya rasa worthwhile kita monitor isu ni sebab saya nampak isu ni kurang dibincangkan sebab mungkin agak sukar untuk difaham, tetapi ini adalah satu keputusan yang jelas yang merugikan sebuah syarikat yang dimiliki sebahagian oleh pembayar cukai kerajaan, dan polisi itu sendiri yang merugikan syarikat tersebut. Yes, that's what it is. Betul. Yeah, that's the way to put it. Yes. Okay, kalau tak ada apa-apa lagi, Syahril, selamat bertugas dan beristirahat di sana dan kita akan jumpa dalam episod yang akan datang. Anything else? Yeah, no, that's all. Thank you. Okay, thank you.